AKPK hanya boleh jadualkan semula pinjaman peribadi dan kad kredit sahaja. Ini komen yang kita dapat di FB page kita. Dan di komen lagi, pinjaman perumahan ni tak dapat katanya. Maksudnya, dia faham AKPK ni hanya mampu, hanya boleh untuk strukturkan atau jadualkan semula pinjaman peribadi ataupun kad kredit, tetapi tidak dapat strukturkan pinjaman perumahan. Apa komen Puan Liza? Okay, hai, sebelum tu selamat petang semua. Berjumpa lagi kita pada minggu ini, sempena orang kata masih lagi di suasana Hari Raya. Kita teruskan juga kita punya perbincangan. Hari ini saya bersama dengan Cik Mus. Okay, kita cuba menyampaikan saluran yang betul. Maksud saya informasi yang betul, di mana pinjaman perumahan anda kita boleh bantu. Maksudnya tidak semestinya anda hanya tertakluk kepada pinjaman peribadi ataupun kredit kad dan sebagainya. Anda mempunyai masalah perumahan, tak kiralah anda masih berada dalam keadaan yang boleh bayar dengan baik ataupun boleh bayar keadaan yang agak so-so. Kadang-kadang boleh bayar, kadang-kadang ada tunggakan sebulan, kadang-kadang bayar bulan ni, bulan depan dah tak bayar. Dan even anda telah disenarai hitamkan ataupun telah mencapai status non-performing loan punya status di perbankan, maka anda layak ataupun anda perlu sebenarnya untuk datang ke AKPK untuk mendapatkan bantuan. Okay, mana-mana yang Mus nyatakan tadi tu, pada minggu lepas kita dapat tengok ramai komentar yang mengatakan hanya boleh struktur ataupun jadualkan balik pinjaman selain daripada perumahan. Tu tak betul ya tuan-tuan dan puan-puan. Anda kena dapat rujuk kepada kami, dapatkan informasi yang betul daripada kami, sama ada di FB page kami. Hari ni kita sediakan ruangan untuk anda bertanya berkenaan dengan apa juga yang berkaitan dengan pinjaman perumahan anda dan of course yang lain jugalah kan. Kita akan bantu anda untuk clearkan anda punya stigma yang anda dengar ataupun anggap sebelum ni daripada AKPK. Okay. Okay. Baik. Kita dah secara mudahnya memang AKPK ni kita dapat bantu jadualkan semula pinjaman-pinjaman perumahan lah. Betul. Yang mana-mana individu buat dengan bank. So ada kriteria ataupun spesifikasi tak berkenaan dengan pinjaman perumahan dari bank mana ataupun jenis rumah yang macam mana yang AKPK dapat jadualkan semula? Okay, untuk pengetahuan semua, kita di AKPK kita telah banyak berkolaborasi dengan kebanyakan bank di dalam Malaysia ni. Saya nyatakan dulu setiap kali kita bersiaran pun kita akan umumkan ataupun kita announce kepada publik bank mana yang telah berada bersama rangkaian yang boleh menjadualkan balik pinjaman perumahan anda. Termasuklah Maybank, Bank Islam, BSN, Hong Leong Bank, Bank Muamalat, Alliance Bank, Afin Bank. Perasan tak, semua bank-bank yang ada dalam Malaysia ni kebanyakannya telah bersama-sama kami untuk membantu anda di luar sana untuk menjadualkan balik pinjaman perumahan anda sekiranya anda menghadapi masalah. Pada saya, andainya anda telah mempunyai masalah ataupun kekangan keuangan ataupun masalah kehilangan pekerjaan, masalah kekurangan pendapatan, masalah cash flow ataupun cost of living yang sangat tinggi, maksudnya kita dah berada dalam permasalahan lah kan. Maksudnya kita dah ada masalah keuangan untuk membayar ataupun nak commit pembayaran bayaran balik kita, pinjaman kita, tak kiralah apa juga pinjaman yang kita ada di perbankan ataupun mana-mana juga rangkaian pemberi pinjaman, maka anda kena datang ke AKPK. Anda kena hulurkan diri anda ataupun minda anda untuk datang kepada AKPK untuk mendapatkan bantuan. Okay Mus, tentulah. Okay, alright. So okay, saya harap tuan-tuan dan puan-puan di luar sana jelas. Kita ada buat MOU dengan beberapa bank. Ada 11 bank yang kita dapat strukturkan ataupun jadualkan semula pinjaman-pinjaman perumahan. Okay, katalah kan ada pelanggan ataupun rakyat Malaysia yang di luar sana datang ke AKPK dan beliau memiliki pinjaman yang bukan daripada bank-bank yang tersenarai tersebut, macam mana AKPK boleh bantu? Sila Puan Liza. Okay. Macam saya katakan tadi, kebanyakannya perbankan tersebut telah bersama-sama kami. Maksudnya mereka telah berada di dalam rangkaian panel untuk debt management program bersama kami. Tetapi andainya anda mempunyai pinjaman perumahan yang di luar daripada list nama perbankan yang saya sebutkan tadi, tidak bermaksud anda tidak mendapat bantuan. Kita ada pinjaman perumahan dengan pihak bank. Kalau kita menghadapi masalah,
ada juga saluran yang kita akan bantu. Tak bermaksud kalau bukannya panel daripada bank tu, anda tak boleh dapatkan bantuan daripada AKPK. Kita punya tujuan, ultimate objektif kita membantu anda untuk memberi kelegaan sedikit kepada kedudukan kewangan anda. Jadi, apa yang kami buat, anda datang kepada kami, datang ke pejabat AKPK yang berdekatan. Jangan pula datang kepada ejen ya. Okey, datang kepada cawangan yang berdekatan. Kami akan bantu anda bersama kaunselor kami. Kami akan bantu anda untuk buat proposal kepada pihak bank, untuk membuat rayuan kepada pihak bank. Kami tengok keadaan pendapatan anda waktu ini. Kami tengok kekurangan pendapatan anda pada waktu ini. Sejauh mana anda punya credit standing, sejauh mana anda punya komitmen dengan perbankan. Anda ada perumahan, mungkin anda ada masalah dengan credit card, anda ada masalah dengan personal loan, dan itu yang menyebabkan anda terpaksa anjakkan kewangan anda, kadang-kadang terpaksa bayar rumah. Demi nak bayar rumah, anda terpaksa abaikan pinjaman lain. Ataupun anda terpaksa bayar credit card dulu sebab kena ganggu oleh debt collector. So, anda terpaksa abaikan dulu pinjaman perumahan. Perkara-perkara itulah yang sebenarnya anda bukanlah maksudnya hilang punca atau arah tujuan. Anda datang kepada kami, kami akan buat proposal kepada perbankan. Contoh, anda ada pinjaman perumahan di UOB, kan? UOB Bank, OCBC Bank, Citibank, Standard Chartered, yang memang pinjaman perumahan tersebut diberikan oleh bank-bank berkenaan, tetapi bank tersebut tiada dalam list kami. Kami juga boleh menghantar proposal ataupun membuat proposal lah kepada pihak bank untuk mendapat consideration daripada pihak bank untuk membantu anda. Okey. Okey. Terima kasih Puan Liza. Jadi buat tuan-tuan dan puan-puan di luar sana, jangan takut-takut, jangan segan-segan nak datang kalau kita ada masalah. Ini masalah yang bersifat sementara saja, kan? Yeah. Yang disebabkan oleh beberapa faktor. Mungkin faktor-faktor luaran yang kita tak dapat kawal. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan ada masalah kewangan, masalah untuk bayar semula apa ni, pembayar installment, monthly installment tu, tuan-tuan dan puan-puan jangan segan untuk datang ke AKPK. Kita boleh bantu sebaik mungkin. Dia, okay. Dia kata suara tak ada ke? Ada tak? Ada eh? Suara dengar eh? Okay. Okay, mungkin kita boleh buka kot pada soalan-soalan yang seterusnya. Okay. So, soalan yang pertama daripada Encik Kowe. Oh, nama pun Kowe dah. Nama Encik Kowe Muhammad Syahizwan. Kalau nak berurusan, perlu bawa apa-apa dokumen tak? Okay, macam ni. Untuk semua penyertaan di dalam program AKPK, apa yang anda buat adalah anda kena masuk ke dalam website kami. Kita sekarang ni registration semuanya melalui online. Kita tiada membuat permohonan secara secara tradisional lagi dah. Apa yang anda perlu buat, anda kena log in website kami. Boleh ambil customer.akpk.org.my. Anda key in dalam website anda, anda akan nampak screen portal AKPK kami. Anda kena register kat dalam tu. Ikut saja instruction dia. Andainya anda ikut, anda akan dapat ikut satu persatu dia punya proses ataupun prosedur registration, sehinggalah anda akan jumpa skrin untuk membuat appointment untuk berjumpa dengan kaunselor kami di mana-mana cawangan yang berdekatan dengan anda. Sampai di appointment punya stage, anda pilihlah appointment mana yang anda rasa anda available untuk datang berjumpa kami, dan kami akan tunggu anda pada hari yang anda telah setkan appointment tersebut bersama dokumen yang diperlukan. Okey, saya nyatakan juga dokumen secara langsung kat sini. Anda perlukan IC kopi. Andainya anda bekerja tetap, anda perlu bawa 3 bulan terakhir payslip anda. Tetapi andainya anda tiada pendapatan yang tetap, ataupun anda seorang peniaga, anda seorang yang memang telah tiada pekerjaan, anda boleh datang untuk berjumpa dengan kami dengan provide anda punya evidence of income. Maksudnya anda kena provide satu surat sumpah yang mengatakan anda bekerja sebagai peniaga, pendapatan anda sebagai mana, macam mana. Tapi kalaulah anda tak berapa confident pada ketika itu, anda datang saja jumpa dengan kaunselor dulu. Buat discussion dengan kaunselor kami. Kaunselor kami akan guide anda apa yang patut anda bawa untuk tentukan pendapatan anda pada waktu ini. Itu juga adalah, itu adalah dokumen yang kami perlukan. Dan anda perlu sediakan juga EPF statement anda yang terbaru. Kebanyakannya kami di mana-mana cawangan AKPK kami, kita dah sediakan satu kios EPF
untuk anda print. Pada masa itu anda datang berjumpa kaunselor nanti, bawa saja dokumen yang saya sebutkan tadi, berjumpa kaunselor dan kaunselor akan bantu anda seterusnya. Okey, itu cara untuk membuat kemasukan atau membuat permohonan untuk join program ACPK. Alright? Baik, tuan-tuan dan puan-puan, bagi bila buka customer portal tu, customer.akpk.rg.my untuk membuat permohonan. So tuan-tuan dan puan-puan boleh juga klik button help untuk membantu macam mana nak isi information dalam tu lah. So kalau tuan-tuan dan puan-puan klik sahaja button help tu, kat situ nanti kita akan sediakan satu PDF yang ditunjukkan daripada awal sampai kita book appointment macam mana kita nak isi dengan betul. So memudahkan tuan-tuan dan puan-puan lah untuk isi selepas ini. Okey. Soalan seterusnya daripada Encik Fazrul Abdul Manaf. Pinjaman peribadi ada ke? Maksudnya pinjaman peribadi ni kita boleh strukturkan ataupun jadualkan semula tak? Okey, Fazrul, untuk pengetahuan Encik Fazrul, di AKPK kami membantu individu secara holistik. Maksudnya apa juga pembiayaan ataupun pinjaman yang Encik Fazrul ada di mana-mana perbankan dalam Malaysia, Encik Fazrul boleh dapatkan bantuan daripada AKPK. Tak bermaksud anda ada housing loan saja yang kita bantu. Anda ada credit card, anda ada personal loan, anda ada mungkin dulu anda adalah seorang peniaga yang mendapatkan pinjaman daripada tekun dan juga microcredit daripada perbankan. Anda mempunyai masalah pembayaran, sila datang kepada AKPK. Termasuk juga anda ada PTPTN yang tak berbayar dengan baik, datang ke AKPK. Anda ada juga pinjaman dengan Aeon Credit. Aeon Credit bukan satu agensi perbankan, tetapi mereka adalah satu agensi yang kita yang telah masuk berkolaborasi dengan AKPK untuk membantu anda sekiranya anda menghadapi masalah pembayaran balik. Okey, Encik Fazrul? Okey. So, jelaskan Encik Fazrul mana-mana pinjaman individu yang dibuat oleh individu. Boleh datang saja ke AKPK, kita akan cuba sebaik mungkin untuk bantu, untuk kita jadualkan semula. Okay? Alright, so soalan seterusnya daripada nama Harimau Malaya. Saya ada tunggakan untuk DMP selama 2 bulan. Kalau saya bayar nanti-nanti boleh ke? Nak bayar bila tu, Encik? Okey, Harimau Malaya, orang kata nama pun hutang kan. Kita punya tanggungjawab sendirilah untuk kita membayar. Macam di AKPK, kami nyatakan di sini, andainya anda gagal membuat pembayaran DMP anda, debt management program anda ataupun dalam bahasa Melayunya program pengurusan kredit anda melalui AKPK, kami akan letak 3 bulan sebagai tanda aras untuk anda menentukan yang anda masih berada dalam program kami. Setelah 3 bulan anda gagal membayar, dalam sistem kami membaca ada 3 bulan rekod tidak membayar, maka automatically akaun anda akan mendapat termination ataupun kita hentikan secara automatik. Sistem kami bekerja, maksudnya anda bulan ni anda bayar, bulan depan anda tak bayar, lepas tu bayar macam biasa, lepas tu ada lagi bulan lain yang anda tak bayar. Sistem kami trigger saja 3 bulan tidak membayar, maka bulan keempat awal bulan akaun anda telah dihentikan. Kita panggil terminated. Bila mana akaun anda telah dihentikan, anda akan menghadapi masalah untuk masuk kembali ke dalam program hanya dibenarkan selepas 1 tahun. Barulah anda boleh memasuki ataupun appeal untuk masuk ke dalam program. Tapi risiko dia andainya anda keluar daripada program, anda akan kembali diganggu oleh debt collector. Segala tindakan undang-undang yang telah dikenakan kepada anda sebelum anda masuk program akan dimasukkan semula. Katalah dulu anda dikenakan judgement. Anda masuk dalam program, anda enjoy the program, tapi akhirnya anda keluar, maka bila keluar saja bank nampak saja yang anda telah tiada dalam program AKPK, maka pihak bank akan meneruskan tindakan yang seterusnya dan kemungkinan anda punya kebankrapan, tindakan kebankrapan akan diteruskan. Jadi hati-hati Cik Harimau Melaya, kalau kata nak bayar nanti-nanti, sampai jumpa kami nanti, silalah, jangan nanti-nanti jumpa kami. Kita ni sentiasa menanti anda sebab kita tak nak anda menghadapi masalah di depan nanti, eh? Right. Okay, Encik Harimau Melaya, satu lagi yang saya nak tambah, kalau bila mana akaun kita dah terminated ni, sudah dibatalkan, kalau tanpa sebab-sebab yang kukuh nak masuk balik, nak join DMP balik ni, kena tunggu setahun. Fikirlah macam mana kita nak hadapi gangguan daripada debt collector tu dalam tempoh setahun tu, lama tu. Alright, okay, kita off topic sekejap daripada soalan-soalan ni. Ada satu soalan yang saya nak tanyakan pada Puan Liza. Sebab kebanyakan orang di luar sana tu, dia ada satu stigma yang agak
negatif yang apa ni, dia rasakan seolah-olah kalau dia masuk program AKPK ataupun datang ke AKPK ni, seolah-olah dia ni sudah teruk sangat dah kan. Apa-apa respon Puan Liza berkenaan dengan benda tu? Okay, sebenarnya kan benda ni kita dah lama dah tahu. Kalau kadang-kadang kita buat program di luar kan, kita berjumpa dengan kakitangan-kakitangan organisasi di luar, stigma yang kita akan dengar ialah bila masuk saja program AKPK, maksudnya dia kata sama ada dia kata dia blacklist kan. Sama ada dia kata ha, dia kata macam apa, macam dah jatuh sangat dah dia punya apa ni, dia punya makam tu. Ataupun dia kata nanti saya tak boleh pergi overseas lagi bila masuk program AKPK. Ketahuilah anda semua di luar sana, bila mana anda masuk ke dalam program AKPK, maka anda akan kembali tenang daripada sebelum ini. Kenapa kami cakap macam tu? Sebab masuk saja program AKPK, semua tindakan undang-undang yang dikenakan kepada anda akan dibekukan sementara waktu selagi anda berada di dalam kelompok program AKPK. Yang keduanya, semua gangguan daripada luar, maksudnya debt collector yang mengganggu anda untuk mendapatkan hutang anda balik, akan dihentikan juga. Yang ketiganya, yang paling penting, anda dapat membuat penyelarasan. Macam mana saya kata penyelarasan tu, maksudnya kita bantu secara holistik. Anda ada semua hutang-hutang yang anda ada dalam akaun anda tu, dalam secret report yang kita dan tunjukkan pada anda, kita akan jadualkan balik. Kononnya dulu anda bayar rumah, kereta, apa lagi, kredit kad, personal loan, anda bayar katalah RM3,000. Lepas tu tiba-tiba pendapatan pula berkurangan, anda tak mampu. So maka kita masukkan ke dalam program AKPK, mungkin anda mendapat bayaran, kemungkinan lah eh, saya just quote saja, katalah anda dapat lebihan apa ni, ataupun pengurangan bayaran tu sebanyak RM1,000 contoh eh. Jadi duit lebihan tu anda boleh gunakan untuk benda-benda yang lebih penting, untuk cost of living anda, untuk anak sekolah dan sebagainya. Jadi di situ ketenangan, unsur ketenangan tu yang kita perlukan daripada anda semua, ataupun anda sendiri memerlukan apa ni, ketenangan untuk diri anda supaya tidak diganggu, dan anda akan membayar secara setempat. Kita centralizekan payment anda. Semua hutang-hutang anda tu kita kurangkan. Jadi kita akan bagi anda untuk membayar melalui AKPK, dan anda cukup bulan dapat gaji, bayar ke satu tempat melalui AKPK. Duit tersebut akan dihantar kepada melalui sistem kami kepada loan account anda masing-masing. Kan ke bagus tu kan? Jadi maksudnya tak adalah susah-susah pening kepala dah nak masuk. Lain dah kalau anda tak masuk dalam program. Maksudnya anda akan merasa ketakutan. Anda pula lagi akan sentiasa diganggu. Tu saya nak menjawab tadi Mus punya soalan. Katanya kalau siapa yang masuk program AKPK, maksudnya dia dah teruk sangat. Sebenarnya hidup dia lebih improve. Dia akan improve dia punya apa, minda. Dia akan improve dia punya kedudukan kewangan, cash flow dia. Dan pada satu masa nanti bila anda telah stable, terpulang pada anda. Kalau anda nak duduk dalam program kami sehingga selesai hutang, terpulang pada anda. Tapi andainya anda rasa macam, wah aku dah stable dah sekarang, nak keluar daripada program AKPK, it's up to you guys. Tak perlu nak duduk sama-sama AKPK selama-lamanya. Sebab kami nak membantu anda secara sementara by the time anda nak stabilize balik anda punya ekonomi. Saya rasa itu dah cukup menjawab untuk mencari ketenangan compared to anda tak duduk dalam program AKPK. Kan Mus? Tapi nanti tak boleh buat loan dah. Yeah, ha, itu soalan yang memang selalu biasa kita dengar lah. Betul kan? Maksudnya kan kalau kata kalau tak boleh buat, termasuknya program dah, saya tak boleh buat loan lagi ke puan? Minda macam tu ataupun mindset dah macam tu lah yang kita nak perbetulkan. Okey tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi kami nyatakan kat sini, kita clarify isu-isu yang mengatakan bila anda duduk dalam program AKPK, anda tidak dibenarkan untuk membuat loan. Satu, sekiranya andainya anda mempunyai hutang dan sekarang anda mempunyai masalah pembayaran, anda tak masuk dalam program AKPK, percayalah anda pergi ke perbankan untuk mendapat loan baru, bank memang tak dapat nak consider. Satunya sebab hutang yang ada pun kita dah tak boleh nak kop, apalagi bank nak bagi lagi hutang baru. Yang keduanya, andai anda masuk ke dalam program AKPK, kenapa pihak bank biasanya dia hold sekejap buat semua permohonan baru anda? Sebab bank dia nak make sure anda selesaikan hutang dulu ataupun manage dulu keuangan ataupun hutang anda pada ketika ini. Once anda dah stable nanti, anda dah habis bayar hutang anda melalui AKPK, barulah pihak bank akan buka balik untuk anda membuat loan.
Tapi kami juga, kaunselor-kaunselor kami sentiasa memberikan pendidikan kewangan kepada anda. Walaupun anda telah keluar daripada program, anda telah selesai hutang-hutang anda melalui program, tak semestinya anda boleh dengan bangganya, dengan megahnya untuk dapatkan loan baru, kemudian masalah datang balik, kita never know kan apa yang akan berlaku kat depan. Tapi anda masuk semula ke dalam program. Kita tak nak educate ataupun culture begitu, kita nak elakkan. Kita nak orang belajar daripada apa yang mereka lalui sebelum ni. Selepas habis saja program, anda nak ambil loan, berhemahlah dalam berbelanja dan beretikalah dalam membuat pinjaman baru. Okey, itulah sebabnya kenapa bank dia akan tahan dulu anda membuat loan baru. Tapi andainya anda datang kepada pihak bank, waktunya anda ada dalam program, tapi anda untuk nak submit application untuk membeli rumah ataupun membeli kereta, anda tak pernah ada kereta sebelum ni, InsyaAllah kami boleh katakan yang pihak bank akan consider. Because dua apa ni, pinjaman ni adalah pinjaman yang berkenaan dengan keperluan, bukannya kehendak. Lainlah kalau dah ada rumah, datang balik lepas ya, masuk AKP kan, nak rumah lebih daripada satu, memang ya kan. Itu maksudnya dia bukanlah ada masalah, maksudnya dia cari masalah kan. Okay, harap benda ni clarify lagi you all guys. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa clear kot. Maksudnya sebenarnya cara fikir kita, ukur baju di badan sendiri. Betul. Ikut kemampuan kita. Kalau kita mampu untuk uruskan, untuk manage, untuk buat bayaran secara bulanan, tak ada masalah. Kalau rasa belum mampu lagi, uruskan dulu mana-mana pinjaman yang masih ada ni. Bila dah mampu nanti, barulah kita rancang untuk pinjaman-pinjaman yang seterusnya. Okay? Baik, seterusnya kita akan pergi pada ruangan-ruangan soalan yang dilontarkan. Maaf ya, saya skip sikit sebab ada satu soalan yang saya tengok relevan dengan topik kita hari ini. Okay. Daripada Encik Muhammad Zulkhairuddin Abdullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yeah. Contoh saya ada loan bank dan nak buat LPPSA loan untuk rumah. Jika saya strukturkan guna AKPT, adakah boleh saya buat loan rumah LPPSA? Penjawab awam ni. Okey, macam mana dia dalam program? Dia dalam program, lepas tu dia nak buat pinjaman LPPSA. Okey, sekarang ni untuk pengetahuan tuan, LPPSA tidak disenaraikan di dalam secret report tu pertamanya. Maksudnya pinjaman kebanyakan ini adalah untuk kaki tangan kerajaan. Mereka memang mendapat privilege untuk mendapat pembiayaan perumahan melalui LPPSA dan pinjaman tersebut akan ditolak melalui potongan gaji. Dan andainya anda hendak ataupun anda telah berada dalam program AKPK, tiada masalah pun anda nak mendapat pinjaman perumahan daripada LPPSA dengan syarat anda punya kedudukan penolakan gaji ataupun katalah anda, kita tengok payslip kita ni saya khusus kepada mereka yang berkenaan yang nak ambil loan LPPSA ni. Kita tengok gaji kita berapa. Contohlah gaji kita RM1,000. Potongan kita sekarang ada dalam RM500. Biasanya pihak LPPSA akan analyse balik kebolehan membayar anda. Kalau ikutkan formula financial management, anda punya komitmen against pendapatan tak boleh melebihi 60%. Maksud saya, senang cerita macam ni. Pendapatan RM1,000, anda punya komitmen bulanan nak bayar rumah, nak bayar kereta, nak bayar hutang-hutang lain tu semua, jangan melebihi RM600. Maka daripada situ, kayu ukur kita guna pakai. Tapi andainya anda duduk dalam ATPK program, anda nak beli rumah melalui LPPSA, bila LPPSA tengok anda layak ataupun kedudukan perbelanjaan ataupun komitmen anda against pendapatan anda tak melebihi 60% ataupun 70% lah biasanya kalau orang yang ambil rumah kan, maka anda layak untuk mendapat pinjaman perumahan. Jangan risau. Lagipun LPPSA dia bukan tertakluk kepada perbankan ataupun Akta Bank Negara. You all adalah di bawah perbendaharaan maka anda memang layak, sekiranya layak dari segi komitmen membayar ataupun repayment capacity anda layak, maka layaklah anda untuk mendapat pinjaman perumahan. Jelas Encik Muhammad Khairuddin, maksudnya kat sini apa yang Puan Liza bagi tahu tadi, kena dengan kalau kita refer pada payslip tu kan, tak lebih 60%, secara dalam kertasnya kita layak lah. Betul. Kan untuk apply, tapi apa-apa pun berbalik kepada kemampuan kita sendiri. Okay, alright. Nak iklan sikit. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan di luar sana yang masih baru, yang tak kenal, yang tak biasa berurusan dengan AKPK ataupun tidak pernah dengar mana-mana ceramah kita di luar sana, suka untuk saya ingatkan bahawa AKPK kita tidak pernah melantik mana-mana ejen atau pihak ketiga mewakili AKPK. Kan? Itu semua adalah scam.
Sebab untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan di luar sana, dah banyaklah kes-kes yang kita jumpa yang bila mana pelanggan datang ke kita punya cawangan ni, melalui pihak ketiga ada dikenakan bayaran, kan? Dan bayaran dia ni selalunya dapat mungkin 5% to 10% daripada outstanding balance. Betul, tu. Betul, bahal tau. Banyak. Kenapalah nak bayar dekat orang luar sedangkan hutang kita pun kita tak boleh nak bayar, baiklah kita bayar duit kita tu kepada apa ni, loan account kita compact tu bayar kepada scammer ni. Betul, kan? Betul. Okay. Sebab khidmat yang AKPK tawarkan ni adalah percuma sahaja untuk mana-mana individu. Okay? Jika tuan-tuan dan puan-puan ada soalan yang ingin ditanyakan tapi tak sempat lah kan, mungkin nak call boleh-boleh saja hubungi kami di talian 0326167766. Okay, saya ulang balik. Tuan-tuan dan puan-puan boleh hubungi kami di talian 0326167766 atau PM saja di FB page kami. Kita akan cuba sebaik mungkin untuk layan semua soalan-soalan. Okay. Kita akan teruskan kepada soalan yang seterusnya daripada Encik Suhaimi Muhammad. Kan? Saya nak tanya, boleh. Saya ada buat loan kena bayar dalam RM1,500 sebulan. Okay. Kemudian melalui AKPK, bayaran bulanan berkurang jadi RM1,200 tapi tahun tu bertambah. Tahun bertambah lah. Bila kita kurangkan bayaran, tahun bertambah. Jadi sekarang andai kata saya nak keluar dari program AKPK, adakah saya akan bermasalah dengan bank tersebut? Contohnya kena bayar tunggakan ke macam mana? Okay, dengan siapa tadi? Cik apa? Cik Suhaimi, kita clearkan dulu apa yang Cik Suhaimi bagi tahu ni. Sekarang Cik Suhaimi ada personal financing. Mungkin juga Cik Suhaimi punya personal financing ni melalui potongan biro. Kalau tak silap saya lah. Katalah bila Cik Suhaimi datang kepada AKPK ataupun kita bantu Cik Suhaimi untuk menjadualkan balik pembiayaan Cik Suhaimi, kita bercakap tentang personal financing. Pengurangan yang diberikan oleh pihak bank adalah bergantung kepada baki anda pada ketika ini. Katalah anda dulu pinjaman anda, anda dapat 20 tahun. Kebanyakannya kaki tangan kerajaan, dia mendapat personal financing selama 20 tahun maksimum. Jadi, selepas beberapa tahun, kemungkinan juga pembayaran balik tu bertambah. Selepas 5 tahun, katalah first 5 years tu anda bayar RM800. And selepas 5 tahun tanpa anda perasan, rupa-rupanya perbankan akan naikkan pembayaran balik anda kepada RM1,200. Ni saya cerita in general lah. Okay. Bila kita bantu anda untuk mengurangkan balik pembayaran anda, pihak bank dia tak akan bagi sebarang penukaran kepada profit yang dikenakan oleh pihak bank dan sebagainya. Kami hanya ambil outstanding balance yang terkini. Sehingga hari ini, kami guna pakai outstanding balance tersebut. Kita tengok berapa lama lagi Cik Suhaimi berkhidmat dalam perkhidmatan. Katalah tarikh bersara 60 tahun. Sekarang Cik Suhaimi bekerja tarikh apa orang kata berkhidmat lebih kurang dalam 23 tahun lagi. Kami terpaksa gunakan sampai cek bersara untuk membolehkan kita kurangkan pembayaran. Tak ada apa lagi ruang yang kita boleh guna pakai melainkan terpaksa panjangkan sedikit tempoh tu. Itu saja yang pihak bank boleh benarkan. Sebab orang kata formula membayar hutang ni, lebih panjang pinjaman anda, lebih rendah bayaran balik. Lebih pendek pinjaman anda, lebih tinggi pembayaran balik. Pada ketika ini, Cik Suhaimi meminta bantuan daripada AKPK. Satu faktor sebab Cik Suhaimi memerlukan lebihan tunai ataupun gaji Cik Suhaimi telah dipotong melebihi paras 60%. Jadi that's why lah kita nak bantu untuk mengurangkan kadar pemotongan tersebut. Dan automatically bila kita kurangkan pembayaran balik, Cik Suhaimi punya pendapatan bersih akan bertambah sedikit. Tapi tak adalah tambah sampai RM1,000 ataupun kita tak boleh expect lah kita dapat duit seolah-olah macam kita dapat duit daripada langit bila kita dapat pengurangan. Bank membenarkan kita untuk kurangkan sedikit tapi dia panjangkan sedikit tempoh. But kita di program AKPK ni, kami tidak sebenarnya, kami tak menggalakkan pun anda nak duduk sampai 60 tahun baru anda keluar daripada AKPK. Selepas beberapa tahun anda bersama AKPK, anda dah boleh bayar ikut pembayaran asal, cik boleh keluar. Cik tak ada masalah sebab kita tahu bila cik pulang balik kepada pembayaran asal, cik punya tempoh akan berkurang balik. Kami punya objektif utama ialah pada ketika ini kami nak bantu anda untuk improve kedudukan kewangan anda. That's why lah kita kurangkan pembayaran. Tapi kurangkan pembayaran memang terpaksa kita calculate mengikut tempoh yang maksimum. Tapi selepas 3-4 tahun, lepas tahun ke katalah anda memang orang kata ada rezeki lebih, nak balik semula kepada perbank bayaran asal, boleh. Anda boleh keluar daripada program. Kami tiada halangan. Okay? Right. Puan.
Katalah kan ada ke kemungkinan di sana pihak bank ataupun pihak penyedia kredit ni menaikkan semula apa ni pembayaran kadar, balik pembayaran ataupun kadar interest yang dikenakan seperti sebelum ni. Oh, okey. Bila dah keluar program. Betul. Tak? Bila dah keluar program, macam saya katakan tadi, sebenarnya bank tak akan kacau pun whatever profit yang telah dikenakan pada agreement asal. Anda bayar yang sekarang dengan anda bayar selepas masuk dalam program AKPK, maka itulah dia punya agreement yang telah digunapakai. Kita ni nama pun penjadualan balik, kita takkan ganggu semua terma dan syarat yang telah dikenakan oleh anda oleh pihak bank kepada anda. Kita cuma bantu tengok berapa outstanding balance dan ikut sahaja pembayaran yang layak untuk kita bantu. Dan kita, katalah anda dah keluar daripada program, bank tak akan kacau pun anda punya interest yang sama, profit yang sama. Memang itulah akad yang telah digunapakai oleh bank dengan anda pada masa dahulu, itulah yang kita follow. Dan jangan risau, bila anda dah keluar, anda akan still membayar macam biasa. Tetapi of course lah, bank akan pulangkan balik pembayaran ataupun installment anda kepada yang asal. Okay, sekarang ni kita rendahkan. Tapi bila anda keluar daripada program, bank akan clawback ataupun akan gunakan installment yang asal untuk membantu anda. Saya harap saya dapat clearkan stigma ni lah Kamus kepada orang luar yang macam orang kata agak ragu-ragu ataupun tak dapat clear picture apa yang kita cuba provide pada public. Okay? Okey. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, kalau ada, yalah mesti ada banyak lagi soalan yang kita nak tanya-tanya kan. Kita tertanya-tanya kan. Cari jawapan tak jumpa. Nak tunggu sesi ni seminggu sekali, hari Khamis pula tu. Betul. Kan? So kalau tuan-tuan dan puan-puan di luar sana yang ada soalan-soalan yang masih lagi ingin dilontarkan tapi tak sempat ke, tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi ke website AKPK, pergi bahagian FAQ. Di situ kita dah list down kan mana-mana soalan-soalan yang selalunya ditanyakan oleh pelanggan kita. Yang biasa dah kita ketemu. So kita jawab juga kat situ. So semua soalan ada kat situ. So untuk penjelasan yang lebih lanjut, boleh rujuk kepada AKPK website. Pergi bahagian FAQ tu. Ada English, ada Malay. So pilih mana yang selesa, okey? So kita teruskan pada soalan yang seterusnya daripada Encik Ungku Muhammad Anafi. Okay. Yeah. Ni nak datang appointment ni. Dia tanya apa yang perlu saya bawa. Okay. Saya bawa masa appointment dengan KPK. Okay. Saya percaya Encik Ungku dah ada membuat appointment di dalam portal kami. Maka pada hari appointment tersebut nanti, Encik Ungku hanya bawa IC kopi. Kalau Encik Ungku adalah fixed income earner ataupun pekerja yang mempunyai payslip, bawa sahaja 3 bulan payslip terakhir. Dan juga EPF, jangan risau. Kita ada kios kami di cawangan kami yang terdekat. Tapi andai kata Cik Engku adalah seorang peniaga ataupun self-employed ataupun tak tahu macam ataupun sekarang telah diberhentikan kerja, Cik Engku boleh bawa surat pemberhentian kerja daripada majikan. Sebab kita cerita sikit lah kan pasal pemberhentian kerja ni. Kami sekarang ni banyak membantu orang-orang luar di sana yang menghadapi masalah kehilangan punca pendapatan due to retrenchment, due to MSS, due to VSS. Tapi jangan kata bila dapat VSS, bila dapat MSS, dunia ini kita yang punya. Sebab duit banyak mana pun dia akan tiris. Tapi hutang kita akan sentiasa bawa ke hadapan. Walaupun anda sedang kaya raya waktu ini, tapi jangan lupa pendidikan kewangan ataupun apa orang kata, financial management tu sangat penting dalam kehidupan kita. Datang ke AKPK untuk mendapatkan advice, untuk mendapatkan bantuan, untuk mendapatkan long term punya solution agar anda tidak tersasar kepada perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Okay, terima kasih Puan Liza. Alright. Bagi pelanggan-pelanggan yang baru yang nak join program AKPK ni, saya tengok tadi ada beberapa soalan-soalan yang tanya berkenaan macam mana nak daftar, macam mana nak buat appointment. Tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi sahaja ke customer.akpk.org.my. Betul. Yang tu customer portal kita. So macam mana nak buat appointment, boleh pergi ke laman web tu customer.akpk.org.my. Kat situ adalah beberapa bahagian yang kita kena isi secara penuh. Sebelum kita isi tu, tuan-tuan dan puan-puan boleh klik dulu button help untuk tengok macam mana cara nak isi dengan betul. Siap saja isi, buat appointment, barulah kita pilih mana-mana cawangan yang kita nak pergi yang berdekatan dengan kita. Okay, so nanti kita akan bagi tahu sekali lah dekat email reminder nanti dokumen apa yang perlu dibawa masa sesi dengan kaunselor kita tu lah. Okay. So soalan yang seterusnya saya skip sebab ada soalan-soalan yang saya rasa kita dah jawab tadi. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok semula lah lepas ni video. Kita dah banyak jawab soalan-soalan yang sama. Okay, right? Okay. Daripada Encik Cactus Batman
saya dah blacklist sebab hutang lama tapi tak tahu hutang apa. Okay. Eh, walaupun saya tak ada pinjaman apa-apa sekarang. Hmm. Tak naik dekat Sikris lah kot. Hmm. Saya ada cuba, saya ada cuba buat pinjaman kereta tapi tak lulus sebab scoring fail. Hmm. Macam mana AKPK bantu untuk selesaikan kemungkinan hutang-hutang lama yang saya ada tu? Ini, saya tak ingat, saya tak tahu. Adakah hanya selepas selesai baru saya boleh buat pinjaman? Okey. Dia macam ni, dalam Sikris report anda, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Sikris report ni di bawah Bank Negara, report yang dikeluarkan oleh Bank Negara, dan biasanya semua update yang ada dalam report tersebut dikemaskini oleh pihak bank. Sebenarnya bank ni dia beri kita pinjaman, dia tak pernah lupa tuan-tuan dan puan-puan. Kita sahaja yang selalu lupa pinjaman apa yang kita ada. Jadi sekarang ni tanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan, mungkinlah pada saya lah kan, sangat tipis chances untuk kita tak ingat bank mana dulu kita ada pinjaman. Contoh kita ada credit card long time ago. Memanglah bank banyak buat merging exercise. Tapi sebenarnya kita, kalau tuan-puan cakap saja bank mana, insyaAllah kami tahu daripada perbankan mana tuan-tuan puan-puan punya loan dulu. Yang pentingnya kalau you ada, you ingat bank mana, you ada IC number pun, seeloknya ada account number lah. Cari balik you all punya agreement yang lampau, yang mempunyai, katalah you ada credit card dulu sangat-sangat, ada credit card, katalah you tersimpan ataupun you ada dapat mesej daripada pihak debt collector yang menunjukkan you number credit card tu pun dah good enough. Kami akan dapatkan tindakan selanjutnya. You datang kepada AKPK, kita akan minta you print your Sikris report. Walaupun dalam Sikris report tu tak ada apa-apa pun indication yang mengatakan anda ada mempunyai pinjaman, tetapi hutang lapuk anda tetap hutang lapuk. Memang pihak bank ada simpan lagi fail kita. Asalkan kita ada maklumat tentang mana bank yang anda pinjam, dan juga the best way kalau ada nombor account ataupun credit card number anda, maka kami akan dapatkan bantuan daripada perbankan. Tak payah buat apa-apa pun. Datang saja jumpa kami, dapatkan advice daripada kami. Kami akan bantu anda untuk mendapatkan actual outstanding balance yang telah dikenakan kepada anda. Lagi lama anda berdiam diri, lagi banyak interest akan accumulate dalam your account anda, dan lagi lama pula dia meningkat mencapai RM50,000, anda layak untuk dibankrupkan. Maka setelah bankrupt saja, AKPK memang tak boleh ataupun kami tak dibenarkan, kita tiada authority untuk membantu anda sekiranya anda telah dibankruptkan. Okey? Maksudnya walaupun anda tahu, anda tak tahu loan apa yang anda ada, tapi cubalah ingatkan balik apa loan yang anda ada dulu. Bank mana tu pun dah cukup daripada kami. Okey? Right. Okey puan. Soalan lanjutan daripada soalan daripada Encik tadi. Okey. Hutang lapuk ni bila dah lama sangat tak bayar, kemungkinan untuk outstanding balance dia tu jadi tinggi, baki dia jadi tinggi tu sangat tinggi lah kan? Ada keistimewaan ke yang AKPK boleh sediakan kalau untuk mana-mana pinjaman yang dah dikira sebagai bad debt ni, hutang lapuk ni? Betul. Okey. Percaya ke tidak, kalau anda dulu, long time ago, anda ada 3,000 outstanding balance credit card, anda tak bayar selama 7 tahun, dia akan meningkat kepada puluhan ribu. That's because of interest accumulate yang dikenakan kepada account anda. Maka di dalam AKPK punya program, kami telah mendapat blanket approval daripada semua perbankan. Anda akan diberi sedikit ataupun dapat bantuan untuk mendapat waiver daripada semua accrued interest yang telah lama di apa orang kata, accrued interest yang dikenakan oleh pihak bank. Andainya anda tak datang kepada AKPK, that's why saya cakap tadi, kalau anda tak dapat bantuan, figure yang bank nyatakan nanti membuatkan kita terkejut tuan-tuan dan puan-puan. Ramai sangat kes-kes yang kami jumpa, 3,000 punya install apa ni hutang yang terakhir dia orang kata dia orang tahu 3,000 saja baki saya buat. Sekali lepas beberapa tahun, tiba-tiba fail mereka dibongkar balik oleh pihak bank. Rupa-rupanya dia kata anda kena selesaikan hutang anda dalam masa 14 hari sebanyak RM35,000. Mana nak cari duit tu kan? Jadi di mana anda datang ke AKPK, RM35,000 tersebut yang dinyatakan kepada anda, kami ada potensi untuk mendapatkan waiver kepada pihak bank untuk interest yang telah lama bersarang dalam akaun anda, dan ada beberapa benda lain yang kita akan bantu untuk mendapatkan privilege yang membolehkan anda punya baki menjadi kurang dan anda akan bayar melalui AKPK. Itulah dia punya keistimewaan dia, betul. Kalau join program AKPK ni banyak yang kita bantu sebenarnya. Betul. Okey. So seterusnya kita akan pergi pada soalan daripada Encik MKB.
AKPK ada service call ke orang awam untuk settlekan hutang-hutang? Saya baru dapat call semalam katanya dari AKPK. Ha. Saya suka soalan ni. Ha. Tadi Mus ada mention, jangan terjebak dengan ejen di luar sana. Tuan-tuan dan puan-puan, servis kami kita tak akan panggil orang, kita tak akan call orang. Cik, cik ada ke credit card, cik ada ke personal loan, kita boleh bantu. Tak ada. Kami hanya akan telefon sekiranya anda telah buat appointment. Database anda telah berada dalam kami punya sistem. Kita tidak akan contact orang untuk datang jemput untuk masuk dalam program. Tidak. Andainya anda dipanggil ataupun menerima panggilan dan mengatakan, okey, nak tak tolong dapat kita bantu untuk strukturkan hutang anda, tolong jangan involve dengan mereka-mereka. Datang kepada AKPK, dapatkan informasi yang betul daripada AKPK. Servis kami adalah percuma, tuan-tuan dan puan-puan. Ramai sangat orang di luar sana, walaupun mereka di golongan profesional, mereka juga adalah seorang banker, mereka adalah seorang guru, dan mereka juga terjebak dengan scammer yang mengatakan mereka adalah agent. Tolong jangan involve dengan mereka. Alhamdulillah hari ini tuan bersama sesi kami, dan tolong datang kepada kami di cawangan yang terdekat untuk mendapatkan bantuan. Right. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, elakkan untuk apa ni, kita terlibat lah kan dengan pihak-pihak yang ketiga ni, sebab ada bayaran yang perlu yang akan dikena kan. Sedangkan servis kita ni untuk individu percuma sahaja. So tuan-tuan dan puan-puan boleh berurusan dengan pegawai-pegawai kami, boleh pergi ke mana cawangan-cawangan yang terdekat, ataupun kalau nak buat pertanyaan dulu boleh hubungi kami di talian 0326167766. Okay, right. So kita akan teruskan kepada soalan yang seterusnya daripada Encik Kamil Manan. Betul ke kalau buat AKPK untuk kad kredit ni, ia akan berubah jadi term loan? Sebab saya tengok statement kad kredit macam tak bergerak je amount dia. Okay, andainya anda telah masuk dalam program AKPK, kami mohon anda untuk jangan merumitkan lagi minda anda dengan statement yang dihantar kepada anda setiap bulan. Kenapa? Sebab pihak bank dia tidak dapat menukar statement mereka ketika anda sebelum masuk dalam program dan setelah anda duduk dalam program. Kita akan membuat separate punya accounting punya calculation bila anda masuk dalam program AKPK. Anda akan menerima, tetap menerima statement yang mengatakan anda lambat bayar ataupun ada late payment charges dan sebagainya. Tetapi sebenarnya anda boleh, bukanlah saya kata ignore statement tersebut, tapi anda jangan risau, kami ada koordinator kami di setiap bank. Anda nak tahu actual balance anda apabila anda masuk dalam program, katalah duduk dalam program anda bayar sekarang ni RM100 sebulan ni, sebulan. Jadi selepas beberapa tahun anda dalam program AKPK, anda teringin nak tahu berapa agaknya baki aku sekarang kan. So anda call koordinator kami di mana-mana perbankan yang anda ada pinjaman. Tanya dengan mereka berapa baki anda. Percayalah, baki anda telah berkurang mengikut tempoh pembayaran yang anda telah kemukakan sebelum ni. Maksudnya jangan risau dengan statement yang diberikan kepada anda setiap bulan. Memang tak akan nampak kat situ, sebab dulu interest yang dikenakan kepada anda adalah 18% flat rate. Tapi join saja program AKPK, dia punya different interest memang melebihi expectation anda, dan pembayaran anda pun melalui terma baki berkurangan ataupun reducing balance. Barulah kita nampak hutang kita berkurang, betul tak? Dulu-dulu bayar je tak nampak pun apa-apa pengurangan. Susah hati kita kan. Tu dapat gaji, hari ni dapat gaji, besok dah fikir dah apa benda. Semalam dah habis dah. Sebab nak bayar kredit kad punya pasal. Okay? Alright. So, lanjutan daripada itulah ni saya jawab je lah . Daripada Puan Leslie Lee. Saya tinggal sikit lagi nak habis hutang untuk nak dapat tahu berapa lagi pinjaman yang tinggal baki. Okay, soalan ni macam ni lah. Dia dah masuk program AKPK. So nak check kat mana lagi, berapa lagi baki yang tinggal. Puan boleh terus saja pada pihak bank untuk check dengan berapa lagi baki yang masih perlu diselesaikan. Okay? Macam tadi siapa Mus? Cik Lili tuan-tuan dan puan-puan, saya dapat sebenarnya banyak jugalah yang komplain. Kata saya tanya dengan bank, saya call bank, dia kata saya tanya baki, bank kata baki saya banyak ni. Terkejutlah saya, dia kata. Okey macam ni, setiap bank kami ada koordinator kami masing-masing. Sebenarnya bukanlah AKPK punya staff. Di sana mereka ada department AKPK yang handle AKPK punya matters. Setiap bank, maka bila anda call saja diorang punya general line ataupun call center mereka, minta mereka transfer anda kepada AKPK punya department atau unit atau section.
di sana mereka akan dapat memberikan baki ataupun update yang paling nyata tentang akaun anda di dalam AKPK. Okay? Right. Kat situ yang sebenarnya kita nak anda tahu. Jangan tanya dekat kaunter ataupun dia orang punya customer service. Dia orang memang tak tahu. Sebab dalam sistem mereka berbeza dengan apa yang AKPK programkan dalam akaun anda. Okay. Right. So, jelas eh. Puan Liz Lily. Okay. Oh, ni top fan ni tanya ni. Setiap sesi kot tanya dia ni. Puan Lara Aura. Oh, okay. Harap ada peluang untuk saya menyertai AKPK semula. Kita memang welcome you all. Ni ada tak habis lagi. Macam nak bunuh diri dan bila memikirkan hutang dia kata tak ada jalan lain dah. Betul. Tekanan debt collector amat mendesak. Saya minta tangguh, minta masuk untuk bayar tak ada langsung. Nak lari dari hutang. Sedarkan kesilapan dan akan berusaha untuk membayar tapi cara debt collector mendesak. So mungkin sebelum ni biasa masuk program AKPK, kemungkinan akaun terminated dan sebagainya ke. So macam mana kita boleh bantu dia? Saya nak jadikan Puan Lara tu sebagai testimoni kami lah. Kalau anda masih berfikiran ataupun masih macam nak ke tak nak ataupun macam 50-50 lagi nak jumpa AKPK, sebenarnya kan the moment anda enroll dalam program AKPK, anda akan kata, kalaulah aku tahu benda ni, dah lama dah aku tak layan dah debt collector. Dah lama dah aku tak merengik, merayu dekat debt collector. Bagilah saya peluang cik, bagilah saya 3 hari cik. Tak ada. Dengan AKPK, anda masuk saja dalam program, anda serve saja installment pertama melalui AKPK, bank nampak payment anda melalui sistem diorang, debt collector akan diminta untuk menghentikan aktiviti meminta daripada anda. Maka daripada situlah ketenangan anda akan wujud. Maka anda bayar hutang anda mengikut program kami. Sangat structured program kami ni tuan-tuan dan puan-puan. Kami ni bukan profit organisation. Kita tak akan minta orang datang kepada AKPK dapatkan bantuan and then kami dapat commission daripada public. Tidak. Semua servis kami adalah percuma untuk membantu anda semua untuk mendapat ketenangan, untuk membantu increase cash flow, untuk membantu perbetulkan balik minda kita berbelanja dan sebagainya. Okay, maka Puan Lara, kalau anda rasa masih tak datang lagi, lepas hari ni, besok tolonglah datang ke AKPK. Sebab AKPK dah tutup dah. Tutup dah pun. Besok datang ke AKPK cepat-cepat dapatkan bantuan daripada kami. Katalah kan, kalau Puan Lara sebelum ni, Puan Lara Aura ni, dia customer DMP dah. Okay. Nak join semula, macam mana? Okay. Macam kita cakap tadi, circular kami ataupun guideline kami mengatakan anda hanya boleh masuk balik ke dalam program selepas setahun. Tetapi andainya masa anda di apa ni program anda dihentikan dulu because of 2 perkara. Masalah kesihatan dan juga masalah kehilangan punca pendapatan, anda boleh datang anytime untuk mendapat bantuan semula. Tapi kalau dulu anda macam nak bayar masa dalam program anda kata nak bayar nanti-nantilah saya bayar, akhirnya akaun anda dihentikan oleh AKPK, anda hanya boleh masuk selepas setahun, datang kepada kami, buat satu surat untuk appeal untuk masuk balik dalam program, kami akan cuba consider, kita akan bantu anda. The moment anda keluar tuan-tuan dan puan-puan, anda akan suffer, to be honest. Sebab anda akan diganggu oleh debt collector immediate after anda keluar daripada program. Sebab mereka memang menunggu je anda untuk tidak membayar melalui AKPK. Sebab AKPK kita di bawah bank negara. Kita dah ada mendapat blanket approval untuk membantu anda, melindungi anda dan mereka tidak boleh mengganggu anda. Tapi bila anda keluar saja daripada kelompok di perlindungan kami, maka mereka akan serang anda balik. Okay? Kami bukan nak takutkan tapi this is the reality kat luar sana yang berlaku. Right? Okay, jelas ya Puan Lara. Okay. Iklan kedua pula. Ada untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan di luar sana, tahun lepas saya kira kita ada satu program yang baru yang iaitu Rumahku, yang ni untuk mana-mana individu ataupun rakyat Malaysia yang baru nak memiliki rumah. Kan? So kita ada program yang kita sediakan dengan kerjasama daripada Bank Negara Malaysia. So kita akan bantu mana-mana individu yang ingin memiliki rumah pertama. Saya tak boleh cerita panjang, tak sempat, masa tak cukup. Kalau tuan-tuan dan puan-puan berminat, tuan-tuan dan puan-puan boleh layari di laman web learn.akpk.org.my, learn.akpk.org.my, dan ikuti modul pendidikan kewangan ni secara percuma. Okay, kemudian di website tersebut nanti kita akan tunjukkan macam mana proses program ini berlakulah. Okay? So okay, kejap musik. Apa ni?
kita ni banyak sangat event tau kan. Apa ni kita nak nak ni juga. Okey, baru-baru ni kami bersama Tekun National telah menandatangani satu MOU yang akan membantu anda di luar sana yang menghadapi masalah pembayaran pinjaman tekun mereka. Okey, sesiapa anda yang telah mempunyai pinjaman tekun yang dah lama tak berbayar, anda akan dikenakan tindakan sitos oleh pihak tekun. Maka cara dia macam mana nak dapatkan bantuan untuk mengelakkan anda daripada disitoskan atau di blacklistkan di dalam sitos, anda datang kepada ACPK untuk mendapatkan bantuan. Kami akan bantu anda untuk jadualkan balik pembayaran tekun anda melalui mengikut program kami. InsyaAllah anda akan selamat. Satu tekun. Yang keduanya Mus, kita nak huah-huahkan jugalah program kami iaitu ACPK Everywhere. Pada 6 hari bulan 7 2019 iaitu minggu depan kan Mus, kita sekarang tengah sibuk untuk bersama-sama anda di UTC di seluruh Malaysia. Pada 6 hari bulan 7 iaitu pada hari Sabtu hadapan, kami ada membuat kolaborasi bersama Job Malaysia di bawah JTK, di bawah Jabatan Tenaga Kerja, di mana anda semua boleh dijemput untuk datang beramai-ramai di UTC 1 Malaysia pada hari tersebut daripada pukul 9 kalau tak silap saya sehingga ke petang. Anda boleh ada bersama-sama kami. AKPK akan berkolaborasi dengan Job Malaysia di samping mereka-mereka yang sedang mencari pekerjaan. Mereka juga berurusan dengan kaunter-kaunter UTC. Anda boleh datang ke AKPK untuk mendapat pertolongan secara terus pada hari tersebut nanti. Saya harap sangat anda semua datang beramai-ramai pada hari Sabtu minggu hadapan di semua cawangan UTC di Malaysia. Kami akan masukkan dalam portal kami nanti, refer balik dalam iklan kami. Jumpa anda semua di sana. Okey. Dah habis kan? Oh, dah nak pukul 4 ni. Soalan terakhir boleh ke puan? Boleh. Okey, soalan terakhir. So, untuk tuan-tuan dan puan-puan yang di luar sana yang dah tanya soalan ni, tapi kalau kita tak sempat, saya minta maaf, kita akan tanya, kita akan jawab selepas inilah di ruangan Facebook nanti, okey? So, right. Soalan daripada Encik Azrul Ahmad. Kalau dah muflis, boleh ke masuk program AKPK? Okay. Encik Azrul, saya minta maaf sangat-sangat. Kita punya hukum di dalam program AKPK ni, kami akan bantu semua orang yang mempunyai masalah pembayaran melainkan bila mereka telah disenaraikan sebagai seorang yang bankrupt atau muflis. Maksud kami, andainya ada masalah, beringat-ingatlah, maksudnya datang cepat-cepat untuk dapatkan bantuan daripada AKPK. InsyaAllah kita akan selesaikan masalah anda. Tetapi andainya anda telah dikategorikan sebagai seorang yang bankrupt, kami mohon maaf, anda akan dikawal selia oleh Insolvency Department. No more melalui AKPK. So maksud saya, kalau ada rasa macam dah ada kekangan dengan pembayaran, dengan kedudukan kewangan, ada hutang yang sedia ada, datang ke AKPK cepat-cepat untuk dapat bantuan. Jangan tunggu sampai bankrupt. Siapa pun dah tak boleh nak tolong dah, melainkan insolvensi. Okay? Right. Okay, itu saja kan? Itu saja. Okay, terima kasih buat tuan-tuan dan puan-puan yang sudi untuk bersama kita pada petang ini. Alright. Tuan-tuan dan puan-puan, video ni ataupun live streaming ni kita boleh share saja pada bila-bila masa dan pihak kami sangat menghargai jika tuan-tuan dan puan-puan boleh share kan live ini, sebab di luar sana kita tak tahu kan, saudara-saudara kita ke, kawan-kawan kita ke, orang yang terdekat dengan kita yang perlukan bantuan daripada AKPK ni, kita tak tahu. Boleh jadi sebab bila mana kita share saja video ni, dia dapat penjelasan yang betul daripada pegawai-pegawai AKPK, especially kaunselor kita, terbuka hati dia nak datang, banyak bantu dia dari segi kewangan flow tu lah. Itu yang pertama. Yang keduanya, jika tuan-tuan dan puan-puan ada soalan-soalan lanjut, boleh rujuk kepada AKPK website, boleh pergi ke bahagian FAQ. Di situ kita sediakan soalan-soalan yang komen yang selalu ditanya oleh pelanggan-pelanggan kita, dan kita sediakan sekali jawapan di situ. Ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh hubungi kami di talian 0326167766 untuk tanyakan jika ada sebarang soalan. Okay, so stay tune, kita jumpa pada minggu hadapan. Pada hari yang sama, orangnya mungkin lain lah. Pada hari yang sama, waktu yang sama di minggu hadapan. Okay, so terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam.